Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. اللهم أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Pertamanya Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada kali ini dapat sama-sama kita meneruskan kuliah tafsir Al-Quran di mana kita telah sampai pada surah Taha ayat yang ke-88, ayat yang ke-89. Dan sebelum ini kita telah membicarakan berkaitan dengan bagaimana Musa As-Samiri yang telah mencipta lembu, patung daripada lembu, dan mendakwa bahawa lembu itu adalah Tuhan. Na'udzubillah min zalik. Ya. Oleh kerana lembu itu mempunyai suara lembu, maka mereka merasa kagum dan mereka mengaku bahawa itulah Tuhan mereka. Na'udzubillah. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan ayat ke-89. Allah kata, أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. Maka apakah tidak mereka lihat bahawa tidak boleh anak sapi itu menjawab kepada mereka jawapan apapun, dan tidak menguasai kepada mereka bahaya dan manfaat. Ya. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan bahawa adakah mereka tidak melihat bahawasanya anak sapi itu tidak pun boleh menjawab apa-apa jawapan kepada mereka. Alla yarji'u ilaihim qawla wala yamliku lahum darran wala naf'a, dan tidak mampu memegang kemudaratan ataupun kemanfaatan untuk mereka. Anak sapi itu tidak berkemampuan sedikit pun untuk memberi kemudaratan maupun memberi manfaat. Jadi macam manakah mereka boleh menjadikan sapi itu sebagai Tuhan, sedangkan sapi itu tidak mempunyai apa-apa kuasa. Lalu Allah kata, وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِنْ قَبْلُ يَا قَوْمِ إِنَّمَا فُتِنْتُمْ بِهِ وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ فَاتَّبِعُونِي وَأَطِيعُوا أَمْرِي. Dan sungguh telah berkata kepada mereka oleh Harun sebelum Musa kembali. Qala lahum Harun min qablu. Yani sebelum Nabi Musa kembali daripada Tursina, maka Nabi Harun alaihissalam telah berkata kepada mereka, Ya qaumi innama futintum bih. Wahai kaumku, sesungguhnya bahawa kalian telah diberi cobaan dengan anak sapi itu, dan sesungguhnya Tuhan kalian, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, yang maha luas kasih sayangnya. Inna rabbakumur rahman, kata Harun, sesungguhnya Tuhan kamu, iaitu Allah, maha luas kasih sayangnya. Kenapa kamu boleh difitnah oleh lembu, menjadikannya sebagai sembahan? Kenapa? Fattabi'uni,
maka ikutlah aku dalam menyembahnya, yakni menyembah Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi Harun. Ya, janganlah kamu menyembah anak lembu, tetapi sembahlah Allah, ikutlah aku menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan wa ati'u amri, taatlah kamu kepada perintahku, taat kepada perintahku. Fattabi'uni wa ati'u amri. Jadi tuan-tuan, menunjukkan bahawa kita, seorang Nabi, dia boleh arahkan umatnya, taatlah aku, ikutlah perintahku. Ya. Maka kita selaku orang yang berhak untuk ditaati, sebagai contoh, katakan suami, maka suami boleh ingatkan pada isteri, wahai isteriku, taatilah aku di dalam perkara-perkara ketaatan, ya. Tapi kalau aku menyuruh kepada kemaksiatan, jangan taat kepada aku. Mengingatkan kepada orang-orang bawah kita adalah suatu yang dibenarkan, suatu yang baik. Tengok Nabi Harun menyatakan, fattabi'uni wa ati'u amri, taatlah perintahku. Seorang suami boleh berkata kepada isteri, kamu kena taat kepada aku. Seorang ketua boleh berkata kepada orang-orang bawahannya, kamu kena taat kepada aku. Aku adalah pemimpin, nak membawa kepada kebaikan. Jadi kenalah taat kepada pemimpin. Jadi pemimpin tak salah kalau mengingatkan kepada rakyat supaya mentaati kepimpinan, ya, supaya mereka tidak berdosa kerana mengingkari kepimpinan ataupun meninggalkan apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. Mereka berkata, kami akan tetap padanya, lan nabraha alaih. Mereka ni siapa? Pengikut Nabi Musa dan Nabi Harun. Mereka berkata, kami akan tetap, lan nabraha alaih, mana kami tak akan tinggal, lan nabraha alaih, kami akan tetap ke atasnya. Akifin, sebagai orang-orang yang beriktikaf, sebagai orang-orang yang beribadat, ya, sebagai orang-orang yang menyembah patung anak sapi itu. Akifin hatta yarji'a ilaina, sehinggalah Musa kembali kepada kami. Yarji'a ilaina Musa, sehinggalah Nabi Musa kembali kepada kami. Ya. Mereka berkata begitu. Maksud di sini kata Syekh Ibn Kathir, kami tidak akan meninggalkan penyembahan anak sapi sehingga kami mendengar sendiri ucapan Musa mengenai perkara tersebut, dan mereka pun menyelisihi Harun dalam hal itu serta memeranginya. Bahkan hampir sahaja mereka membunuh Nabi Harun alaihissalam. Masya Allah. Yang mereka melawan Nabi Harun sehingga mereka hampir-hampir membunuh kepada Nabi Harun alaihissalam. Itu dia punya keengkaran kaum ini. Ya. Karena Nabi Harun sikapnya lebih lembut berbanding Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa ni, ya, sikap terhadap kaumnya agak tegas dan keras. Jadi mereka tak berani. Nabi Harun sifatnya adalah agak lemah lembut sedikit, menyebabkan kaumnya berani memerangi dia, dan hampir-hampir saja kaum dia membunuh Nabi Harun alaihissalam. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعن أفعصيت أمري قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. Lalu Nabi Musa AS berkata kepada Harun, wahai Harun,
Apa yang menghalangi kamu tak kala kamu melihat mereka telah sesat yang menyembah patung anak sapi itu? Apa yang menghalangi kamu? Kata Nabi Musa. Ya. Apa maksudnya, apa yang kamu sebab kamu tidak menghalang? Tu. Jadi Musa mula mencela saudaranya. Ya. Jadi maksud, wahai Harun, apa yang menghalangi kamu ketika kamu melihat mereka telah sesat sehingga kamu tidak mengikutiku? Maksudnya lalu memberitahuku mengenai hal ini pada awal kejadian. Kenapa tidak memberitahu aku daripada awal kejadian? Afa asaita amri? Maka apakah kamu sengaja durhaka kepada perintahku? Kata Musa. Lalu Nabi Harun menjawab, Ya bena wahai putra ibuku. Ya bena Harun bersifat sangat lemah lembut. Ya, dia kata pada Musa, Ya bena wahai anak kepada ibuku. Jadi makna bila sebut ibu tu, padahal dia adalah saudara kandung, tapi Nabi Harun sebut, wahai anak kepada ibuku. Itu istilah kelembutan dia sebut di situ. Ya? Bila sebut wahai anak ibuku, jadi Nabi Musa menjadi lembut lah. Ya bena umma la ta'khuz bi lihyati wala bi ra'si. Jangan kamu pegang janggutku dan jangan pula pegang kepalaku. Wahai anak ibuku, janganlah pegang janggut, janganlah pegang kepalaku. Jadi itu adalah permintaan maaf Nabi Harun kepada Nabi Musa AS kerana tindakan Nabi Harun menunda memberitahu peristiwa tersebut. Di mana Nabi Harun tidak menemui Nabi Musa dan memberitahu mengenai perkara besar yang terjadi itu. Inni khasyitu, aku khawatir untuk menemui kamu lalu memberitahu mengenai masalah ini. Lalu engkau berkata kepadaku, mengapa kamu meninggalkan mereka sendirian dan memecah di antara Bani Israel? Walam tarqub qawli, kamu tidak memelihara amanatku. Inni khasyitu, kata Nabi Harun AS. Kita tengok tafsir ini. Kata Nabi Harun AS, Inni khasyitu, sesungguhnya aku takut, antakul, kamu mengatakan kamu telah memecah belah antara Bani Israel dan kamu mendengar jawapanku tentang itu. Dan kamu belum mendengar jawapanku tentang itu. Jadi Nabi Harun ni dia bimbang. Takut-takut Nabi Musa AS mengatakan kepada dia, mengapa kamu tinggalkan mereka sendirian sehingga berpecah belah Bani Israel, dan mengapa kamu tidak memelihara amanatku, yakni tak menjaga apa yang telah aku perintahkan kepada kamu, di mana aku telah mengangkatmu sebagai pemimpin mereka. Itu yang Nabi Harun lambat bagi tahu. Dia pun duk fikir panjang. Jadi rupanya Nabi Harun ni, Allah sebut alasan dia, Nabi Harun bimbang, takut-takut Nabi Musa menempelak dia mengatakan, walam tarqub qawli, kamu tidak memelihara amanatku. Walam tarqub qawli, yakni belum kamu mendengar jawapanku tentang itu. Kamu tidak memelihara amanatku, yakni kamu tidak menjaga apa yang telah aku perintahkan untuk menjaga kaum, tapi kamu tidak menjaga. Ibn Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa, tuan-tuan, Nabi Harun sangat-sangat menghormati dan patuh kepada Nabi Musa alaihissalam. Lalu berkatalah Musa kepada Samiri, qala fama khatbuka ya Samiri. Nabi Musa berkata,
apakah yang mendorong kamu berbuat demikian, wahai Samiri? Apakah yang mendorong kamu melakukan demikian? Ya? Apakah tujuanmu membuat patung sapi menjadikan sebagai Tuhan, wahai Samiri? Kenapa kamu buat begitu? Qala fama khatbuka ya Samiri? Apa yang menyebabkan kamu berbuat demikian itu? Dan apa pula yang menimpamu sehingga kamu berani melakukan apa yang telah kamu lakukan itu? Samiri menjawab, qala basurtu bima lam yabsuru bi. Samiri menjawab, aku mengetahui sesuatu yang mereka tidak mengetahui. Yakni aku melihat Jibril ketika datang membinasakan Fir'aun, aku ambil segenggam dari jejak Jibril, yakni jejak kuda Jibril. Aku ambil segenggam daripada jejak kuda Jibril. Faqabattu qabdatan min atharir rasul. Aku menggenggam satu cekak bekas jejak kaki kuda Jibril alaihissalam. Ya? Sepenuh tapak tangan dia ambil. Lalu Samir melemparkan apa yang ada di tangannya pada perhiasan Bani Israel. Dia ambil, melemparkan kepada perhiasan Bani Israel. Lalu dengan izin Allah, ianya berubah menjadi anak sapi yang berbadan dan bersuara. Fanabadhtuha, aku melemparkannya. Yakni aku melemparkannya bersama orang-orang yang melempar. Aku melempar apa? Melempar tanah yang digenggam tadi ni. Tu. Wa kadzalika sawwalat li nafsi, demikianlah nafsuku membujukku. Maksudnya nafsunya telah membuat hal itu nampak indah dan menarik. Di saat itu Nabi Musa berkata kepada Samiri, qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Musa berkata, pergilah kamu. Maka sesungguhnya bagimu di dalam kehidupan dunia ini hanya dapat mengatakan, janganlah menyentuh aku. Yakni sebagaimana kamu mengatakan telah mengambil dan memegang jejak Jibril yang sebenarnya tidak pernah kamu ambil dan pegang. Sehingga siksaanmu di dunia adalah dengan mengatakan, janganlah kamu menyentuhku. Maksudnya kamu tidak boleh menyentuh orang-orang dan orang-orang pun tidak akan menyentuh kamu. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafah. Sesungguhnya bagimu hukuman, yakni pada hari kiamat kelak, kamu sekali-kali tidak dapat menghindarinya. Maksudnya kamu tidak akan dapat mengelak daripada hukuman Allah Subhanahu wa taala. Ya. Wa inna laka maw'idan, hukuman Allah di akhirat nanti. Itu. Baik. InsyaAllah sekadar itu dulu yang dapat disampaikan. InsyaAllah kita sambung lagi nanti. Ya, ayat qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Kita berhenti di situ. InsyaAllah kita sambung dalam pertemuan akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.